Semua rakyat Kelantan ke satu Malaysia ni ke? Kalau nak sound system, barang-barang studio dan lighting, show semua lighting. Ada. Semua ada. Okay. Conflict. Boleh ke apa tadi? LY Studio. LY Studio. LY Sound and Studio. LY Sound and Studio. Abel Lee kita. Beroperasi di mana tu? Di sini? Cicak juga. Cicak. Okay. Alright.